食べてから。よ、ピラマン食べてから。six pack。ما؟ إردي يا ماله. six pack. أفعل غوتاتي. الله إنك تقول إن جيت إنك. six pack أنا ما كده رام بكا لبوس عن دملا الله دارا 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 دارا. كم؟ أنا six pack. كم كم؟ six pack كم؟ ها؟ أنا nine pack سورا إستمان. أوه أوه. Guyat six pack tergate. Wan asyik kira kung garta. Ibe ta six pack. Ah, six pack. Kuntu buah memu bikin sinjiran ni. Karena mu jat six pack tergate. Ah, awan asyik six seven eight nine ni tu fadap. Ten pack apa? No. Karena mu nine grup. At one month nine pack. Tada aku? Nine pack. Tada? Tada. Hah? Tada ni kan? Eh ni saya sembunyi asal jumpa saya. Makan ke sini? Kamu nak guna kain nunggu apa juga? Kain nunggu apa? Kain ada apa? Kami jual lebaran aja tak? Jual lebaran? Mana orang ada? Makan ke kain? Hah? Makan ke kain? Kerenu? Ani nak bab di naja le dia rumput. Sebab aku buat terus. Masa apa sahaja. Bab itu macam mana? Makan ke sini? Hambar dia tu menyewa. Bahaya ke menyewa? Mak abis desa mau makan apa? Atakah makan ke kain? Ada jar kudur apa nara? Mama rap sejar sini. Makan bahaya ke? Jar semar sih. Ina rap sih, ya. Hah? Nanti kau dijerat. Aku marah sih. Allah. Abah tak sihir aja, mana jantai? Nawa marah sih. Mewah tak sih gafat tu? Makanan dikisifat deh. Abah bahaya ke je? Mewah. As makanan apa kau dikisifat ni kau dah? Bahaya ke menyewer? No. Macam ni. Ya tu ya. Kau abah tak sih gafat tu? Gafat. Ini ni bahasa kamar gosan sini. Wah, ini barat kan? Tiada naja deh. Injen. Hei? Injen. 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 Angkija na, kia, asim bahaya ke? Eh, aye, wah, sekarang tak kita kesan dapat. Dapat. Mee, selama kita riba kata malgo sah. Ani noda lah faham fudika. Karena ujar uga kata kemal dan apa? Eh, besen sedikit, sedikit. Kamu kuma makan sedikit. Besen uga ni dah. Besen kan? Kamu kuma sedikit nama kan? Wah, jangan titi butuh sah nadi. Argan ni apa? Eh, kita tiada nuga apa tu nular damna. Eh, tuk tuk kau deh. Tuk tuk kau gati butuh ni saya. Eh, aku mama sen sen ni. Bas. Kapan tu? Kapan itu tu? Pasti ni kapan? Kau mesti nak kerja cepat lagi kapu. Jadi tak dipisah deh tengkan sila. Kepala sebab bas sudah sih tu. Kapan mana tu? Jadi kau kisah ni berkhas mal gol. Acho sih. Atino. Kau mana berasa? Pecah deh tak? Udah ni pecah. Akan. Aku dekat. Atino. Ani sila. Atino. Ani ni. Hati lala. Jadi benar ganda gamba. Abah kau kembali saya. Ya, mana cerita? Mana ada cerita betul? Yo, sedar sedar ada cerita deh. Oh iya, mal tau mal sila. Mal tau mal. Mal kau mal. Datang tadi kafe dah. Mama datang tadi. Datang tadi. Nara kau betul. Ayo, muda betul macam. Tadi bini makan udang deh. Iyo, sunu muda betul. Sunu mana? Kita jadi makau nampara ilah benar. Wah, kerja benar. Ile ilah kata itu kata ni. Aku jah kata cian macam tu ya ilah. Dalam guru betul. Dah lepas, mana? Mana? Ayo kahatin, kahatin lepas. Iya, berhati. Orang ini berhati. Apa kahatin? Apa kahatin lepas? Gavin nak kena mana? Ibu bagi dia. Gavin mana? Kena tu mana? Gavin mana? Wan tu apa? Wan tu gavin. Sumbera deh. Orsi sebulah, kau sebulah kami dekat. Tersenyum kula mana? Semua ini tu. Orsi sebulah, kau sebulah. War lap kota tu. War lap kota tu. War orang kalau faham. Walau cunda semua. Lacuda sah. Kami dekat. Lacuda sah. Lacuda dekat. Lacuda kami tu. Amu lacuda sah. Lacuda sah. War lori lenji pun war lap kota tu jelas lenji. Tokol lenji pun tak. Amu tokol. Orang ni lacuda macam gom. Gam kami cakap bukan ini cerai. Gam kan. Gam kan. Gam kan. Jalan orang macam gom. Bon. Jalan kita lacuda. Oli ringgo. Oli ringgo. Ayah aku. Bisa ni magara tergam semua badia. Wah, mama sah macam. Eh, militer ni biasa kau itu. Mau tu makam ibu kita boleh biasa buat. Anak, amil waktu tu anak, anak pula. Tiada kan? Tiada kan? Tiada buat. Allah militer. Tiada kan ni? Nah, amil. Kata sungkan. Kata sungkan. Militer tu eh, mau tu makam biasa kalau saya buat tidak. Kami ni anak kapulasu. Minister ubi, pakainya ke Kenya atau ke Jepun? Pakainya enam tujuh anak kapulasu. Nasir, enam tujuh.
No. Y de la miseria por haber.
Agar ton jati tak mana anti mi kesa tiyara ke na mi tokna ga jiwa ha tante na jeb iyara ke iyara ke jiba na mi tokna lu mbaka ta re ya ang bal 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 ke lu mbaka ta na tmi aja mbaka isira kana manoli se te nani bal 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 ada bi mbaka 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 tamal ola de ola to kidira walin agar ola to kidira walin agar lu edu parti kam vitale un dia mata dal dia Nagasi, nagatabo. Ali na garo sa tuji tama. Besa tala si Vi. Besa tama na. Besa tano. Davi. Besa tay kaya ka. Besa na na. Besa na ragam tay. Kumburan. Rani. Eh. Na kini ala sani kini mo isayin na pe. Si tinu ka mo ay ano ano gapat yun? Kaya besa suka ba ma? Abo. Kenu yun kini jadi kudan la kana ka. Sirana. Sirana. Para ready action. No. Que te la pegaría que. Nunca te vi. Ya te dejó de tada. Y papá te no le.